Oi, sibuklah awak ni. Saya suruh awak simpan secret sikit pun tak boleh. Apa ni apa, cu? Kita kan nak celebrate hari raya. Orang Melayu ke cuma orang dalam hari raya. Tapi kan tu, si Fikris tu tak bawa baju kurung dia tau tu. Bawa? Relax. Tak payah panik. Saya belum nak panik. Kalau tak ada baju kurung, awak nak pakai baju apa, Fikris? Oi, t-shirt dengan seluar panjang lah. Oi, memanglah pakai t-shirt dengan seluar panjang memang tak salah. Kalau tak salah, apa sal saya tak boleh pakai itu? Kita ni kalau orang Melayu. Bila kita pakai baju Melayu, bermana kita ni menghormati budaya kita. Dan hari raya lah hari yang paling baik untuk kita pakai baju Melayu atau baju kurung. Ha, betul tu. Sebab ianya datang setahun sekali saja. Kalau pakai t-shirt dengan jeans, bila-bila boleh pakai. Betul tak? Habis, macam mana kita nak selesaikan problem si Fikris ni tu? Tak payah susah-susah. Atau tahu mana kita boleh beli baju Melayu tu. Kerana dulu-dulu, bapa Atok selalu bawa Atok ke tempat itu untuk beli barang-barang raya. Atok nak bawa kita pergi shopping center ke? Bagus sekali. Tak apa. Korang diam saja. Duduk sempat. Pergi. Bangunan inilah yang paling terbesar sekali di bandar ini. Ha? Ada baju kurung Fikris tak tu? Pasti ada. Mari. Aku nak ke pekan ni dengan bapak aku. Bapak aku nak belikan aku kain pelikat untuk sembahyang pagi raya. Kau nak ikut tak? Tak apalah, Mat. Kau pergi aja lah. Bapak aku sakit. Lagipun keluarga aku tak ada duit lah nak belanja di pekan tu. Tapi ni kan raya haji. Tak ada ramai tetamu macam raya puasa. Jadi aku bolehlah pakai barang-barang tahun lepas. Kalau gitu aku jalan dululah. Baik-baik ya, jalan. Terima kasih, Bang. Sama-sama. Ini bagi wang ni pergi beli air batu yang kau suka. Encik, pelikat yang ni berapa satu? Ini satu RM1.20. Saya belilah. Habis tu, eh? Mungkin dalam 20 minit kita nak sampai lah, Ju. Hore, kita dah nak sampai lah. Wah, sekejap lagi Tok dah dapat tengok kampung halaman Tok yang sangat-sangat Tok rindui. Dah, memang betul tu. Macam Tok, excited tak? Sebenarnya Tok sedih. Kerana Tok sedih ni, niat Tok nak berakhir pak kampung bakal tercapai, Ju. Tok janganlah nangis. Kalau Tok sedih, kita semua sedih. Jangan sedihlah. Acah aja. Ini kan perkara gembira. Kita mesti gembira kerana kita nak balik.
Nanti. Rumah ni macam Tok kenal saja. Mungkin ni rumah kawan Tok, Salma. Mari, kita tanya. Cepat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, cari siapa? Ini rumah Salma kah? Ya, rumah Salma ni. Awak Salma lah. Iyalah, saya Salma. Saya Mat. Mat yang tinggal di kampung dulu, sekarang di Singapura. Oh, Mat. Ya Allah, Mat. Lamanya tak jumpa. Cucu, mari. Cucu, inilah Nek Salma. Apa khabar, Nek Salma? Baik. Maknya Nek Salma ni dulu di kampung. Oi, lontongnya number one in the kampung. Dan dulu-dulu tu, kita ni Nek Salma dan Tok selalu saja disuruh cari apa? Daun pisang. Ah, daun pisang. Untuk buat apa? Lontong. Rentak cili, air.